Hai murid-murid, selamat kembali ke channel Study Smart. Hari ini kita nak belajar sejarah tingkatan 1, bab 1 mengenali sejarah. Jom mula. Dalam video ini, anda akan mempelajari 1.1 pengertian sejarah, 1.2 pengertian sejarah mengikut sejarawan, 1.3 masa silam dan ruang, dan 1.4 sumber sejarah. Secara umumnya, sejarah ialah peristiwa yang berlaku pada masa yang lalu. Terdapat beberapa pengertian sejarah dari aspek bahasa, iaitu bahasa Melayu, bahasa Inggeris dan Kamus Dewan. Dari segi bahasa Melayu, sejarah dinyatakan sebagai syajaratun, iaitu asal-usul perkataan sejarah yang diambil daripada bahasa Arab. Syajaratun juga bermaksud pokok yang menggambarkan akar dan cabang seperti salasilah keluarga. Sejarah juga dinyatakan sebagai keturunan. Keturunan bermaksud pewarisan peristiwa dan tradisi dari satu generasi ke generasi yang lain. Selain itu, sejarah dinyatakan sebagai riwayat, iaitu kisah atau cerita yang menceritakan peristiwa-peristiwa masa lampau yang penting. Akhirnya, sejarah juga dinyatakan sebagai asal-usul. Asal-usul bermaksud permulaan atau latar belakang kewujudan sesuatu perkara atau entiti dalam sejarah. Dari segi bahasa Inggeris, sejarah dikenali sebagai history, iaitu cerita tentang seseorang. Dalam konteks ini, sejarah merujuk kepada kisah yang menceritakan kehidupan dan pengalaman seseorang individu. Selain itu, perkataan sejarah berasal daripada perkataan Yunani, iaitu historia. Historia bermaksud penyelidikan atau kajian. Dari segi Kamus Dewan, sejarah merujuk kepada salasilah. Salasilah ialah garis keturunan yang merekodkan asal-usul keluarga atau bangsa secara berurutan. Sejarah juga dimaksudkan sebagai riwayat. Sejarah adalah riwayat atau kisah yang merakamkan peristiwa-peristiwa benar yang telah berlaku pada masa lampau seperti tambur atau catatan sejarah. Tambur merujuk kepada riwayat dahulu kala. Secara keseluruhan, sejarah adalah kajian tentang peristiwa-peristiwa masa lampau yang melibatkan penyelidikan dan analisis. Sejarawan merujuk kepada orang yang mengkaji sejarah. Jom kita melihat pandangan beberapa sejarawan tentang maksud sejarah. Herodotus merupakan sejarawan yang mula menggunakan perkataan sejarah atau historia yang bermaksud penyelidikan atau penyiasatan. Mengikut Herodotus, sejarah merupakan penceritaan tindakan manusia yang penting dan mengagumkan. Sejarah juga merujuk kepada sebab berlakunya sesuatu peristiwa. Sejarawan seterusnya ialah E.H. Carr. Mengikut E.H. Carr, sejarah merujuk kepada interaksi berterusan dan dialog yang tidak berkesudahan. Selain itu, sejarah juga dibagi maksud oleh Ibnu Khaldun. Mengikut Ibnu Khaldun, sejarah merujuk kepada pembicaraan tentang masyarakat manusia dan perubahan sifat manusia. Muhammad Yusof Ibrahim memberitahu sejarah ialah masa lalu itu sendiri. Sejarah merujuk kepada catatan atau rekod yang merujuk kepada peristiwa yang berlaku pada suatu masa. Akhirnya, sejarawan Koo Kee Kim memberitahu sejarah ialah apa-apa perkara yang telah berlaku. Kita kena memahami masa kini dan sejarah akan menjamin kesilapan yang sama tidak akan berulang. Sejarah juga ibu kepada semua bidang. Selain daripada memberi maksud sejarah, setiap satu sejarawan ini telah mengeluarkan karya yang terkenal juga. Karya Herodotus yang terkenal ialah The Histories and the Persian War. Karyanya ditulis berdasarkan kajiannya terhadap peristiwa yang benar berlaku.
Bagi E.H. Carr, karyanya yang terkenal ialah What is History? Sejarawan Ibn Khaldun telah mengeluarkan karya yang terkenal iaitu Mukaddimah. Karya ini mengandungi 6 bab. Karya ini juga menceritakan dan mengupas perihal kehidupan manusia bermula dari zaman primitif sehingga kehidupan di bandar. Muhammad Yusof Ibrahim ialah sejarawan tempatan yang mengkaji tentang ilmu dan disiplin sejarah. Antara karya beliau yang terkenal ialah Sejarawan dan Persejarahan Melayu, Tradisi dan Transformasi. Koo Kee Kim juga merupakan sejarawan tempatan yang tersohor yang mengkaji sejarah Malaysia. Antara karya beliau ialah Typing the Vibrant Years. Masa silam merujuk kepada rentetan peristiwa yang telah berlaku. Masa silam yang dikaji berdasarkan urutan masa dikenali sebagai kronologi. Kronologi ialah rentetan peristiwa yang berlaku secara teratur mengikut urutan masa. Ruang masa dalam sesuatu kronologi dapat dibahagikan mengikut dekad iaitu 10 tahun, abad, 100 tahun dan alaf iaitu 1000 tahun. Konsep masa juga boleh diukur mengikut zaman seperti zaman sebelum Masihi dan zaman Masihi. Zaman Masihi bermula dengan kelahiran Nabi Isa. Sumber sejarah dapat dibahagikan kepada dua, iaitu sumber primer dan sumber sekunder. Sumber primer merujuk kepada sumber yang belum diolah atau diterbitkan. Sumber ini bersifat asli dan belum ditafsir. Antara contoh sumber primer ialah fosil, artifak, bukan artifak, batu bersurat, dokumen rasmi, manuskrip, fail rasmi jabatan, surat peribadi dan diary. Sumber sekunder pula merujuk kepada sumber yang telah diolah dan diterbitkan. Sumber ini telah tersebar kepada umum. Antara contoh sumber sekunder ialah buku, surat khabar, majalah, jurnal, ensiklopedia dan risalah. Artifak merupakan salah satu contoh dalam sumber sejarah primer. Apa itu artifak? Artifak adalah ciptaan manusia yang digunakan untuk perburuan, pertanian dan perdagangan. Ia boleh menjadi alat atau senjata, perhiasan atau mana-mana objek yang dicipta dan digunakan oleh manusia pada masa lalu. Bayangkan kita menemui sebuah periuk tanah liat di sebuah kawasan arkeologi. Periuk ini mungkin digunakan oleh masyarakat dahulu untuk memasak atau menyimpan makanan. Periuk ini adalah contoh artifak kerana ia memberikan kita maklumat tentang kehidupan dan budaya masyarakat pada masa itu. Selain itu, bukan artifak juga merupakan salah satu contoh sumber sejarah primer. Bukan artifak merujuk kepada elemen-elemen atau struktur yang berkaitan dengan budaya manusia tetapi bukan objek yang mudah alih. Fosil juga merupakan sumber sejarah primer. Fosil adalah tinggalan haiwan atau tumbuhan zaman prasejarah yang diawet dalam batuan. Selain itu, kita mempunyai manuskrip. Manuskrip merujuk kepada bahan tulisan tangan yang disediakan oleh penulis untuk dicetak dalam bentuk buku. Antara contoh sumber sejarah sekunder ialah ensiklopedia. Apa itu ensiklopedia? Ensiklopedia mempunyai maklumat berdasarkan fakta dan sumber sejarah yang sahih. Secara kesimpulannya, sumber primer merujuk kepada sumber yang belum diolah dan belum ditafsir. Sumber primer bersifat asli. Antara contoh sumber primer ialah fosil, artifak, bukan artifak, batu bersurat, fail rasmi jabatan dan manuskrip.
Sumber sekunder pula merujuk kepada sumber yang bersifat tidak asli, sumber yang telah diolah dan ditafsir. Antara contoh sumber sekunder ialah ensiklopedia, buku, surat khabar, majalah, jurnal dan risalah. Sekian sahaja untuk hari ini. Dalam bab ini, anda telah mempelajari pengertian sejarah, pengertian sejarah mengikut sejarawan dan karya-karya terkenal oleh sejarawan, masa silam dan ruang, dan sumber sejarah. Baiklah, murid-murid. Terima kasih kerana menonton video ini sampai akhir. Tolong jangan lupa untuk like dan subscribe. Terima kasih.